Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat cornflakes madu, rasa dia crispy, manis, sedap. Jom kita start. First, kita cairkan 1/4 blok butter, kemudian tambahkan 1/4 cawan brown sugar, kacau and then tambahkan 3/4 cawan madu. Okay, kacau lagi sampai dia berbuih macam ni. Okay, and then kita gunakan 250 gram cornflakes. Korang tuangkan sos yang kita dah buat tadi, gaulkan sampai dia rata. Okay, kemudian kita letakkan dalam cup yang kecil-kecil macam ni. Okay, and then tambahkan sedikit sesame seeds. Yang ni tak wajib lah, kalau nak boleh lah. Okay, kemudian bakar pada suhu 150 darjah Celsius selama 7 minit. Okay, then biarkan dia sejuk kejap. And then ready untuk dihidang. Bila sebut madu ni teringat kat jiran aku. Aku lupa dah apa nama dia. Cik Jamil yang kahwin ya? Haa, Jamil. Macam mana kak boleh kenal? Ya, memang saya izinkan Cik Jamil kahwin. Lah, bagus lah kak ni. Silakan punya Jamil. Habis kau Jamil.